Red. Green. Blue. Orange. Pink. Yellow. Red. One. Blue. Two. Yellow. Three. Pink. Four. Orange. Five. Green. Six. Purple. Seven. Brown. Egg. White. Nine.
black. 10. Red. Green. Orange. Pink. Yellow. Red. Green. Orange. Pink. Thank you.
Yellow. Red. One. Blue. Two. Yellow. Three. Pink. Four. Orange. Five. Green. Six. Purple. Seven. Brown. Eight. White. Nine. Black. Ten. For children. Red. Green. Blue. Orange.
pink.